Fi Zilalil Quran, karya Syahid Said Kutub, diterjemah bahasa oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati dan merahmati ruh-ruh mereka. Pentafsiran ayat-ayat 75 hingga ayat 77. Kemudian rangkaian ayat-ayat yang berikut memberikan keadaan kaum ahli kitab dan menerangkan sifat-sifat mereka yang tercela dan menjelaskan nilai-nilai yang benar yang menjadi tapak landasan Islam agama kaum muslimin. Ia mulakan dengan menayangkan dua contoh dari contoh-contoh muamalat kaum ahli kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Dan di antara kaum ahli kitab ada orang yang kalau engkau mengamanahkan menyimpan sejumlah harta yang banyak, nescaya dia akan mengembalikannya kepada engkau. Dan di antara mereka ada pula orang yang engkau mengamanahkan menyimpan 1 dinar, nescaya dia tidak mengembalikannya kepada engkau, kecuali engkau terus berdiri mendesakkannya. Sebab yang demikian kerana mereka mengatakan, kami tidak menanggung apa-apa dosa di atas perbuatan kami terhadap orang-orang ummi, dan mereka mengatakan perkara dusta terhadap Allah, sedangkan mereka mengetahui. Ayat 75. Malah sebenarnya barang siapa yang menyempurnakan janjinya dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah kasihkan orang-orang yang bertakwa. 76. Sesungguhnya orang-orang yang menukarkan janji Allah dan sumpah mereka dengan harga yang sedikit, maka mereka tidak akan mendapat apa-apa habuan di akhirat, dan Allah tidak sudi berkata-kata dengan mereka dan tidak memandang kepada mereka pada hari kiamat, dan tidak pula membersihkan mereka, dan mereka akan mendapat azab yang amat pedih. Ayat 77. Itulah cara yang adil dan benar, bukannya cara mengurang dan merugikan sesuatu hak yang dilakukan oleh Al-Quran apabila ia menceritakan keadaan kaum ahli kitab yang menghadapi kaum muslimin pada masa itu, dan mungkin keadaan ini merupakan keadaan ahli kitab dalam semua generasi perseteruan kaum ahli kitab terhadap Islam dan kaum muslimin. Perbuatan mereka memalsu, menipu dan merancangkan berbagai-bagai helah yang jahat dan licin. Keazaman mereka untuk menimpakan bencana ke atas umat muslimin dan agama Islam semuanya tidak mempengaruhi Al-Quran untuk mengurangkannya hak golongan ahli kitab yang baik, walaupun di tempat pertikaian dan perlawanan. Malah di sini Al-Quran menjelaskan bahawa di antara ahli kitab ada golongan yang amanah yang tidak pernah makan hak-hak orang lain walaupun jumlahnya sangat besar dan menggiurkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan di antara ahli kitab ada orang yang kalau engkau mengamanahkan sejumlah harta yang banyak, nescaya dia akan mengembalikan kepada engkau. Tetapi di antara mereka juga ada pengkhianat yang tamak dan suka menangguh-nangguh dan tidak mengembalikan hak-hak orang lain, melainkan jumlahnya sedikit kecuali dituntut dengan desakan yang bersungguh-sungguh. Kemudian mereka menfalsafahkan tingkah laku mereka yang keji itu dengan berdusta terhadap Allah secara sengaja. Bismillahirrahmanirrahim. Dan di antara mereka pula ada orang yang kalau engkau mengamanahkan menyimpan 1 dinar, nescaya dia tidak mengembalikannya kepada engkau, kecuali engkau terus berdiri mendesakkannya. Sebab yang demikian kerana mereka mengatakan, kami tidak menanggung apa-apa dosa perbuatan kami di atas perbuatan kami terhadap orang-orang yang ummi, dan mereka mengatakan perkara dusta terhadap Allah, sedangkan mereka mengetahui. Ayat 75. Inilah sifat kaum Yahudi. Mereka lah yang mengeluarkan perkataan yang seperti ini. Mereka menggunakan beberapa ukuran bagi akhlak mereka. Sifat jujur dan amanah itu
adalah untuk sesama bangsa Yahudi sahaja. Adapun bangsa yang lain dari Yahudi yang mereka menamakan sebagai orang-orang Ummi dan maksud mereka itu orang-orang Arab, sebenarnya mereka maksudkan dengan kata-kata Ummi itu sesiapa sahaja yang bukan dari bangsa Yahudi. Maka orang Yahudi tidak berdosa memakan harta mereka, menipu mereka, mengeliru mereka dan mengeksploitasikan mereka dengan apa sahaja cara dan tindakan yang hina dan keji tanpa segan dan malu aib. Tetapi yang anehnya mereka mendakwa bahawa Tuhan mereka dan agama mereka menyuruh mereka berbuat seperti itu. Sedangkan mereka benar-benar tahu bahawa dakwaan itu adalah dusta. Kerana Allah tidak pernah menyuruh manusia melakukan perbuatan yang keji dan tidak pernah mengharuskan kepada mana-mana kelompok manusia memakan harta kelompok manusia yang lain secara haram dan dusta. Tidak pernah menyuruh supaya mereka tidak menghormati perjanjian dan tanggungjawab mereka dan menipu orang lain tanpa malu dan aib. Tetapi itulah bangsa Yahudi. Mereka telah menggunakan perseteruan dan dendam kesumat terhadap manusia itu sebagai adat, kebiasaan dan agama. Bismillahirrahmanirrahim. Dan mereka mengatakan perkara dusta terhadap Allah sedangkan mereka mengetahui. Ayat 75. Di sini Al-Quran Al-Karim menjelaskan dasar atau neraca akhlaknya yang tunggal dan menghubungkan pandangannya ini kepada Allah dan takwa kepadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Malah sebenarnya barang siapa yang menyempurnakan janji dan takwa dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah kasihkan orang-orang yang bertakwa. Ayat 76. Sesungguhnya orang-orang yang menukarkan janji Allah dan sumpah mereka dengan harga yang sedikit, maka mereka tidak akan mendapat apa-apa habuan di akhirat, dan Allah tidak sudi berkata-kata dengan mereka dan tidak memandang kepada mereka pada hari kiamat dan tidak pula membersihkan mereka, dan mereka akan mendapat azab yang amat pedih. Ayat 77. Dasar menghormati perjanjian. Inilah dasar akhlak yang tunggal. Sesiapa yang menghormatinya kerana menyempurnakan perjanjian dengan Allah dan melahirkan perasaan takwa terhadapnya, nescaya Allah kasihkannya dan memuliakannya. Tetapi sesiapa yang menukarkan perjanjian Allah dan keimanannya dengan harga yang sedikit dari harta benda kehidupan dunia atau dengan dunia seluruhnya yang merupakan satu kenikmatan yang sedikit, maka dia tidak mendapat apa-apa habuan di akhirat, tidak mendapat apa-apa riayah dan sambutan di sisi Allah, dan tidak mendapat apa-apa pembersihan, malah hanya mendapat azab yang amat pedih. Di sini dapatlah kita perhatikan bahawa penunaian janji ini mempunyai hubungan yang rapat dengan takwa. Dasar ini tidak berubah sama ada bermuamalat dengan musuh atau dengan kawan. Kerana penunaian janji ini bukanlah masalah muslihat, malah masalah hubungan yang berterusan dengan Allah tanpa memandang pada orang yang bermuamalat dengan mereka. Inilah teori akhlak Islam secara umum tentang penunaian janji dan pengamalan akhlak-akhlak yang lain. Konsep bermuamalah pertama ialah bermuamalah dengan Allah, di mana dikenangkan kehadiran Allah dan supaya dijauhi kemurkaannya dan dicari keredaannya. Motif akhlak bukannya muslihat atau kepentingan, bukan tradisi masyarakat dan bukan pula kehendak-kehendak keperluan keadaan semasa. Kerana masyarakat manusia kadang-kadang sesat, menyeleweng dan terpengaruh dengan ukuran-ukuran palsu yang lumrah di waktu itu. Oleh sebab itu, masyarakat memerlukan kepada satu ukuran yang tetap yang dapat dirujukkan olehnya
dan oleh individu-individu. Dan di samping Quran ini mempunyai keteguhannya, pastilah ia mempunyai kekuatan yang diambil dari sumber yang lebih tinggi, iaitu lebih tinggi dari istilah manusia dan dari keperluan hidup mereka yang berubah-ubah. Oleh sebab itu, nilai-nilai dan ukuran-ukuran itu pasti diambil dari Allah, iaitu dengan jalan mengenal akhlak-akhlak yang diredainya, mencari keredaannya dan menaruh perasaan takwa kepadanya. Dengan cara inilah Islam menjamin manusia sentiasa dapat memandang ke ufuk yang lebih tinggi dari bumi, yang mengambil nilai-nilai dan neraca-neraca hidup mereka dari ufuk yang tinggi, kukuh dan gemilang itu. Oleh sebab itulah Al-Quran menjadikan orang-orang yang mencabul perjanjian dan mengkhianati amanah sebagai orang-orang yang menukarkan perjanjian Allah dan keimanan mereka dengan harga yang sedikit. Kerana hubungan dalam perjanjian ini adalah di antara mereka dengan Allah, sebelum hubungan itu berlaku di antara mereka dengan manusia. Dari sinilah mereka akan mendapat apa-apa habuan di sisi Allah di akhirat, kerana tujuan mereka melakukan perkhianatan perjanjian dan amanah dan menukarkan keimanan mereka dengan harga yang sedikit ialah untuk mendapatkan kepentingan dunia yang sedikit. Mereka tidak akan mendapat apa-apa riayah Allah di akhirat sebagai balasan terhadap perbuatan mereka mencabul perjanjian mereka dengan Allah, iaitu perjanjian mereka dengan manusia di dunia. Di sini kita dapati Al-Quran menggunakan cara penggambaran dalam pengungkapannya, iaitu mengungkapkan pengabaian Allah dan ketiadaan riayahnya terhadap mereka dengan gambaran dia tidak bercakap dengan mereka, tidak memandang mereka dan tidak membersihkan mereka. Semuanya ini merupakan tanda-tanda pengabaian yang dimaklumkan semua manusia. Oleh sebab itu, Al-Quran menggunakannya sebagai wasilah untuk menggambarkan keadaan pengabdian itu dengan gambaran yang hidup yang dapat memberi kesan yang lebih mendalam dalam hati manusia dari menggunakan ungkapan abstrak. Itulah cara Al-Quran dalam menyampaikan bayangan-bayangan dan sarana-sarananya yang indah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim.